topik seterusnya kita akan masuk kepada faktor sepunya terbesar, iaitu dalam kata singkatannya FSTB. Okey, dalam bahasa Inggeris, bagi yang belajar bahasa Inggeris, kita panggil HCF, iaitu Highest Common Factors. Okey, jadi di sini cara yang paling common, cara yang paling biasa diminta di dalam peperiksaan ialah melalui pembahagian berulang. Okey, melalui pembahagian berulang. Okey. Pasti anda kenal dengan cara ini. Okey, kita akan gunakan pembahagian berulang dengan cara begini. Okey, so apa nombornya? Okey, kita nak cari, cikgu bagi contoh 24, 48 dan 60. Okey, kita nak cari FSTB untuk ketiga-tiga nombor ini. Okey. Mula-mula kita hanya listkan ketiga-tiganya di sini. Okey. Kita akan bahagi satu nombor yang ketiga-tiganya boleh bahagi. Okey, kita mulakan yang paling kecil. Okey, paling kecil, tengok belakang, semua ialah nombor genap. Maka ketiga-tiganya boleh bahagi dengan 2. Okey, sekarang kita bahagi satu-satu. 24 bahagi 2 dapat 12. 48 bahagi 2 akan dapat 24. Dan 60 bahagi 2 kita akan dapat 30. Sekarang kita masih perlu memilih apakah nombor untuk dibahagi untuk ketiga-tiga nombor ini. Kita cek sama-sama semua ialah nombor genap. So yang paling kecil masih nombor 2. Okey. Teruskan bahagi. 12 bahagi 2, 6. 24 bahagi 2, 12. 30 bahagi 2, 15. Anda nampak 6, 12 dan 15. Anda perlu pilih satu nombor di mana ketiga-tiga nombor ini boleh bahagi. 6 boleh bahagi dengan 2. Okey, kita ambil kecil ya. 6 boleh bahagi dengan 2. Yes. Tetapi okey, 12 boleh bahagi dengan 2. Yes. Tetapi 15 tidak boleh bahagi dengan 2. Okey, jadi kita singkirkan sebaru, kita singkirkan sahaja nombor 2. Nombor 3. Okey. 6 boleh bahagi dengan 3. Yes. 12 boleh bahagi 3. Betul? 15 boleh bahagi dengan 3. Yes. Maka kita akan gunakan nombor yang kedua terkecil ialah nombor 3. Okey. Yang pertama terkecil tadi kita try nombor 2 kan? Okey, tapi ada yang tak boleh bahagi, so kita bahagi dengan 3. Kerana ketiga-tiganya boleh bahagi. So 6 bahagi 3 akan dapat 2. 12 bahagi 3 akan dapat 4. 15 bahagi 3 akan dapat 5. 2, 4, 5. Kita sudah tidak ada nombor untuk dibahagikan kepada tiga-tiga ni. Okey? Setakat ini sahaja kita akan stop bahagi. Jadi, bila kita stop sampai sini, apa yang kita perlu buat untuk mencari faktor sepunya terbesar? Kita akan darabkan ketiga-tiga nombor yang ada di tepi ini. Okey, darabkan semua nombor yang ada kat tepi ni. 2 darab 2 darab 3 sama dengan 12. Maka jawapan untuk soalan ini ialah 12 adalah faktor sepunya terbesar bagi 24, 48 dan 60. Ini bagaimana cara untuk mencari dalam pembahagian berulang. Kita akan pergi kepada contoh yang seterusnya untuk pelajar lebih faham. Cari faktor sepunya terbesar bagi 260 dan 80. Okey? Jadi, kita akan gunakan cara yang sama iaitu pembahagian berulang. Ok,
Okey. Okey, jadi baiklah. Apa yang pelajar nampak di sini ialah kedua-duanya adalah nombor genap. Okey. So, nombor pertama, nombor genap pertama yang terkecil. Nombor 2. Okey, jadi kita akan mulakan bahagi dengan nombor 2. Okey. 260 bahagi dengan 2 dapat berapa? 130. Manakala 80 bahagi dengan 2 kita akan dapat 40. Okey. Masih di dalam nombor genap. Jadi cikgu masih menggunakan nombor 2. Okey. 130 bahagi 2 akan dapat 65 dan 40 bahagi 2 akan dapat 20. Anda boleh tengok kita ada 65 dan 20. Apakah faktor yang boleh kedua-duanya bahagi? Nombor 3 tak boleh. Nombor 3 kerana dalam sifir 3 tak ada 20. 4 pun tak boleh kerana tak ada 65. Dan next kita tengok ialah nombor 5. Okey, di dalam sifir 5 kita check balik dalam sifir 5 ada tak 65? Ada. Okey. Dalam sifir 5 juga ada 20. Okey, maksudnya ia boleh dibahagi. So kita bahagi 65 bahagi 5 13 dan 20 bahagi 5 akan dapat 4. Sekarang semua dapat 13 dan 4. Kita kena cari satu nombor untuk dua-duanya boleh bahagi. Malangnya tiada nombor yang kedua-duanya boleh bahagi. Tiada. Makanya kita akan berhenti bahagi sampai di sini sahaja. Jadi, bagaimana kita nak menjawab soalan ni? FSTB, faktor sepunya terbesar. Ingat tak cikgu cakap, darab kesemua faktor di tepi ni 2, darab 2, darab 5 akan menghasilkan jawapan 20. Faktor sepunya terbesar bagi 260 dan 80 ialah 20. Okey, seterusnya. Ini adalah salah satu contoh untuk penyelesaian masalah bagi faktor sepunya terbesar. Pelajar boleh tengok pada soalan. Alia membahagi 60 biji apel, 78 biji oren dan 90 biji kiwi kepada beberapa orang jirannya. Okey, so dah boleh start gariskan kata kuncinya atau maklumat yang penting, iaitu 60 biji apel, 78 biji oren dan 90 biji kiwi kepada beberapa orang jirannya. Kita tak tahu berapa orang jiran dia. Okey, dia hanya cakap beberapa. Okey. So, berapakah orang jiran yang terbanyak yang boleh diberi supaya semua buah-buahan diagih sama rata kepada jirannya itu dengan tiada buah-buahan yang tertinggal? Okey? So, kata kunci kat sini ialah terbanyak. Jadi, kita tengok tadi, kita ada 60 apple, 60, 78 oren, okey, dan 90 kiwi. Okey. Ini buah yang untuk diagihkan kepada beberapa orang jirannya. Jadi soalannya yang terbanyak, berapa kita boleh bagi? Okey. Jadi inilah kata kuncinya, faktor sepunya terbesar. Masalah dalam faktor sepunya terbesar. Kita boleh bagi selesaikan menggunakan pembahagian berulang tadi. Okey. Cara yang paling senang untuk diselesaikan. Okey. So, tengok dekat sini. Okey. So, macam biasa, kita akan tengok nombor genap ketiga-tiganya. Maka, kita boleh menggunakan nombor genap pertama yang terkecil. Ialah 2. Okey. So, kita bahagi dengan 2. 60 bahagi 2, 30. 78 bahagi 2, 39 dan 90 bahagi 2, 45. Okey, 4. Okey. Sekarang ni
kita ada 30, 39 dengan 45. Okey. Semestinya 39 dan 45 tidak boleh bahagi dengan 2. Okey. Nanti kita akan dapat perpuluhan. Kita tak dapat nombor bulat yang genap. Makanya kita try nombor seterusnya 3. Okey. 30 boleh bahagi 3, 39 boleh bahagi dengan 3, 45 juga boleh bahagi dengan 3. Okey, sewajarnya. Jadi kita akan gunakan 3. Okey, nombor kedua yang terkecil. Jadi kita akan dapat 10, 13, 15. Okey, pelajar boleh hanya menggunakan kalkulator lah untuk dapatkan jawapan. Jadi sekarang kita dapat 10, 13 dan 15. Kita tengok balik nombor apa yang boleh dibahagi. Cikgu tengok nombor 5. Nombor 5, 10 boleh bahagi dengan 5. 15 boleh bahagi dengan 5. Tetapi 13 tiada dalam mana-mana sifir. Okey, 13 ialah nombor perdana. Dia hanya boleh bahagi dengan nombor 1 dan hanya nombor dirinya sendiri, nombor 13. Makanya kita dah berhenti sampai di sini kerana tiada faktor yang boleh ketiga-tiganya bahagi. Apa jawapan untuk soalan A tadi? Okey, makanya faktor sepunya terbesar bagi 60, 78, 90 ialah, ingat, kita kena darabkan. 2 darab 3 sama dengan 6. Okey, ini faktor sepunya bagi 60, 78, 90 iaitu 6. Tetapi untuk menjawab A tadi, okey, soalan A tadi, makanya bilangan jiran yang menerima buah-buahan Alia secara sama rata ialah 6 orang. Untuk soalan B, berapa biji apple, oren dan buah kiwi yang diterima oleh setiap jiran yang diberi? Jadi, bilangan buah-buahan yang diterima berapa? Yang A tadi, berapa orang jiran yang dapat sama rata? 6 orang. So yang B, berapa buah apple, oren dan kiwi yang diterima oleh setiap jiran? Jadi nampak yang terakhir di sini, makanya setiap jiran, orang jiran tadi akan menerima 10 biji apple, 13 biji oren dan 15 biji kiwi. Nampak macam mana ia diselesaikan? A dan B adalah berkait. Okey, maksudnya kita kena faham bagaimana nak cari soalan untuk A dan kita akan boleh jawab untuk soalan B juga.